Peningkatan mendadak aktiviti penyeludupan rokok seludup yang tidak terkawal di negara ini berpunca daripada kenaikan mengejut 40% cukai excise ke atas rokok pada penghujung 2015. Data itu didedahkan laporan ekonomi Oxford bagi produk tembakau Amerika Syarikat dan British pada Jun lalu yang menyebabkan kegiatan merokok di seluruh negara meningkat 5% sedangkan jualan rokok turun sehingga 32%. Sehubungan itu, Malaysia kehilangan pendapatan RM5 bilion pada tahun lalu ekoran masalah perdagangan rokok seludup. Menurut laporan data itu, kerugian RM0.3 bilion dicatatkan daripada cukai jualan tidak berbayar, manakala RM4.8 bilion berpunca daripada duty excise tidak berbayar yang menjadikan keseluruhannya RM5.1 bilion jumlah cukai dielakkan. Pasaran gelap penjualan rokok dan vape secara haram dilaporkan menguasai kira-kira 70% daripada jumlah penggunaan di Malaysia. Ketika ini 10% perokok menggunakan produk vape haram, manakala 60% menghisap rokok seludup.